Mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna, agar dapat ku lalui dengan sempurna. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dimuliakan barisan kepimpinan Sekolah Menengah Agama Hidayah Islam ya, yang diraikan seluruh barisan guru-guru, ustazah, asatizah, para alim ulama, tuan-tuan, puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf syahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Maksudnya, sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran ini pada malam Lailatul Qadar. Dan apakah caranya engkau dapat mengetahui kebesaran malam Lailatul Qadar itu? Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Surah Al-Qadar 1-3. Lailatul Qadar adalah malam yang diberi kelebihan apa sahaja ibadat yang ditunaikan, sama ada yang wajib ataupun sunat, dengan pemberian pahala yang menyamai kelebihan 1000 bulan. Ia adalah hidayah dan kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Islam, dan juga khususnya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lailatul Qadar sangatlah mulia sehingga Allah Subhanahu wa taala memilih untuk diturunkan padanya ayat Al-Quran secara sempurna, serentak. Diturunkan wahyu yang pertama kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran menjadi petunjuk kepada seluruh manusia. Al-Quran menjadi petunjuk kepada seluruh manusia yang bertakwa. Ini menunjukkan ada hubungan yang penting antara konsep takwa dengan Al-Quran, petunjuk sepanjang zaman. Kita perlu menyadari bahawa Lailatul Qadar disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sekalian umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi menggalakkan mereka untuk melakukan ibadah, meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh sekadar hendak mengejar pahala yang banyak sahaja tanpa berusaha menjadi hambanya yang bertakwa. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, di dalam kita menyelusuri malam-malam terakhir Ramadan yang mulia ini, janganlah sama sekali kita meninggalkan peluang-peluang keemasan ini dengan sama-sama kita melakukan sedikit sebanyak perkara-perkara sunat, perkara-perkara yang boleh mentakarrubkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kita juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sama sekali kita tinggal, bahwasanya ini merupakan salah satu daripada peluang-peluang keemasan di dalam kehidupan kita. Wallahu a'la a'lam. Manalah kita tahu minggu depan, malah kita tahu tahun depan kita tidak mampu lagi untuk bersama di dalam bulan Ramadan. Sesungguhnya bulan Ramadan ini merupakan satu bulan madrasah, satu bulan tarbiyah. Boleh dikatakan ianya sebagai satu madrasah, satu sekolah untuk kita belajar di dalamnya untuk menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggikan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggikan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu. Sidang pendengar yang dimuliakan, jadikanlah Ramadan ini sebagai satu madrasah untuk kita mendidik diri kita, menyucikan diri kita. Tak kiralah siapa pun kita, atas nama hamba, di atas nama hamba Allah yang hina, maka tidak ada sekalian hamba pun yang dijamin syurga, sehinggalah dibuktikan benar-benar ianya mampu untuk melintasi siratul mustaqim dan seterusnya digenjarkan syurga.
sidang pendengar sekalian, maka rugilah barang siapa yang mampu untuk berada di dalam bulan Ramadan tetapi tidak merebut peluang. Di mana yang telah pun kita sedia maklum satu peristiwa ketika mana Nabi SAW menginjakkan kakinya satu demi satu menaiki anak-anak tangga mimbar di Masjid Nabawi. Ketika itu mimbar Masjid Nabawi hanya ada 3 anak tangga. Kemudian ketika mana Nabi SAW menginjak anak tangga yang pertama, maka Nabi SAW mengatakan amin. Menginjakkan kaki yang kedua ke atas anak tangga yang kedua pun Nabi SAW berkata amin. Dan begitulah kepada anak tangga yang ketiga juga Nabi mengatakan amin. Setelah selesainya khutbah Nabi SAW, maka sahabat pun bertanya, kenapa ya Rasulullah, kami mendengarkan baginda kamu ketika mana kamu meletakkan kaki di atas anak tangga yang pertama, kedua dan juga yang ketiga, maka kamu berkatakan amin. Kenapa ya Rasulullah? Maka Rasulullah SAW, sesungguhnya malaikat Jibril telah pun datang kepadaku dan telah pun mendoa. Malaikat Jibril telah pun mendatangiku dan berkata, sesiapa yang sempat dengan bulan Ramadan tetapi dan tidak diberikan keampunan kepadanya, lalu dia masuk ke neraka, maka Allah akan menjauhkannya dari rahmatnya. Maka Rasulullah SAW pun mengaminkan doa yang pertama buat sahabat-sahabat, rakan-rakan dan diri ini. Sementara Ramadan masih berbaki, marilah sama-sama kita memperbaiki ibadah kita, memperbanyakkan ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima segala permohonan kita, menerima segala ibadah kita, amalan-amalan kita, dan insya-Allah mudah-mudahan juga Allah Ta'ala memberikan ganjaran yang lebih besar, yaitulah memberikan ganjaran kita dan juga seluruh ahli keluarga kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan seterusnya diganjari dengan syurga Firdaus insya-Allah. Jadi mungkin sekadar itu saja, sedikit sebanyak tazkirah ataupun sedikit perkongsian yang mampu untuk saya sampaikan pada hari ini kepada seluruh warga Sumahi dan juga seluruh pendengar. Mudah-mudahan ianya akan memberi manfaat kepada saya dan juga seluruh pendengar-pendengar. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang lemah dan terkurang itu datangnya daripada saya sendiri, dan pada hakikatnya baik dan juga buruk itu semuanya adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siru ala barakatillah. Selamat menjalani ibadah puasa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.